Weh, lawa kan meter NVX baru aku? Haha, kan aku cakap aku tak sidai korang kali ni. Kali ni betul-betul dah siap. Okey, lepas kita dah pasang BRD, kita dah pasang cover set, takkan aku nak biar macam tu je weh standard aku punya brake. Tapi sebelum aku pergi next barang apa yang aku nak pasang, aku tunjuk kat korang dulu skru yang baru untuk NVX aku ni. Yang ni boleh dikatakan full set lah daripada depan sampai ke belakang. Memang atuk nenek semua benda ada lah kat sini. Okey, waktunya dah tiba guys. Takkan aku nak biar brake aku macam biasa je weh. Mestilah aku pakai Brembo. So untuk bracket pula, yang ini aku custom weh. Dia lain sikit. Kau takkan jumpa dekat mana-mana platform pun. Kau carilah, memang takkan jumpa. Sebab yang tu custom weh. So dengan siapa aku buat Brembo untuk NVX aku ni? Yang ini aku buat dengan Apit. Apit ni aku cakap kau, sekali dia dapat kokak motor kau, memang tak lepas weh. Tapi aku memang tengok daripada depan lah kerja si budak Apit ni. Memang kemas weh kerja dia. Dia kemas, teliti, OCD, semua benda ada lah. Sebab kalau nak buat bahagian brake ni, kau kena cari orang yang betul-betul pakar and tahu bab-bab benda ni. Kita boleh tengok kerja orang tu kemas ke tak kemas. Dah lalang tu aku suruh dia pasang sekali plate belakang ni dengan albino. Kita orang berjaya siapkan benda ni sampai pukul 3 4 pagi weh kat depan rumah. Memang berkicap gila. Tapi lepas siap tu memang puas gila weh. Lawa tu.